Isu pembelian tanah bagi pembangunan semula kampung baru. Setakat ini, 50% pemilik tanah sudah memberi maklum balas terhadap tawaran kerajaan membeli tanah di perkampungan tersebut. So kita nak selesaikan masalah, kita nak capai matlamat yang baik, kita tawar harga yang baik. So tak ada sebab perlu gunakan akta pengambilan tanah. Tak ada sebab. Kalau orang semua faham. Ini yang itulah yang saya katakan kita buat kumpulan kecil, pergi jumpa, explain, so people understand. Kumpulan ditubuhkan itu akan terus mengadakan perjumpaan bersama pemilik tanah dalam usaha menjelaskan tawaran kerajaan dan pelan pembangunan semula kampung baru yang bakal memberi manfaat besar. Pemilik tanah diberi masa sehingga Jun tahun hadapan untuk memberi maklum balas kepada tawaran kerajaan bagi pembelian tanah. Khalid berkata demikian selepas merasmikan projek pembangunan Ujana Perbandaran Sungai Petani.